Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Salam reformasi, salam perjuangan. Terima kasih kerana terus bersama dengan saya. Terima kasih kerana terus menyokong channel Islam ini. Tuan-tuan, tolong share, tolong like, tolong subscribe. Bekas hakim cadang kerajaan mohon maaf secara terbuka. Kerajaan hari ini harus memohon maaf secara terbuka atas operasi of lalang, kata bekas hakim rayuan Hishamuddin Yunus. Jelasnya operasi itu tidak akan berlaku jika perlembagaan persekutuan dihormati. Saya mencadangkan agar kerajaan sekarang walaupun tiada kaitan dengan ops lalang perlu memohon maaf. Pemohonan maaf secara terbuka kepada bangsa operasi lalang. Katanya pada majlis peringatan ulang tahun ke-10, pemergian peguam yang juga pemimpin DAP kapal sing malam tadi. Hari ini 10, hari, 1 hari, eh, 10 tahun 1 hari ya. Eh. Operasi itu berlaku 87 ketika Dr. Mahathir berkhidmat sebagai Perdana Menteri. Seramai 106 aktivis, wartawan dan ahli politik pembangkang termasuk juga beberapa daripada UMNO ditahan di bawah ISA. Sejak itu, beberapa tahanan telah tampil dan berkata bahawa mereka dipukul dan melalui penyeksaan mental. Pada 2017, Mahathir mengaku bertanggungjawab atas peristiwa itu tetapi tidak meminta maaf, menegaskan ia bukan keputusannya. Sementara itu, Syamuddin merujuk krisis kehakiman sebagai salah satu lagi peristiwa memalukan yang tidak boleh dilupakan. Dua episod memalukan tidak boleh dilupakan kerana adalah pengajaran yang boleh diberi. Pelajari, kita sebagai sebuah negara tidak akan membenarkan satu lagi operasi lalang di berulang. Kita sebagai sebuah negara mesti, mesti memastikan bahawa tidak akan berlaku serangan yang memalukan terhadap badan kehakiman kita. Um, Mahathir adalah Perdana Menteri ketika pre-krisis kehakiman sewaktu pemecatan, susulan pemecatan hakim yang istiharkan amnon sebagai haram bagaimanapun pun dia mendakwa dia hanya bertindak atas arahan yang diberi Tuan Agong iaitu pada waktu itu Al-Mahrum Sultan Iskandar Ismail namun Andalina Sultan Iskandar Tengku Abdul Majid Idris berkata Mahathir menggunakan ayahnya untuk memecat ketua hakim negara Tun Salih Abbas pada waktu itu di bawah pemerintahan Mahathir Abdullah uh, Abdul Badawi kerajaan memohon maaf kepada hakim terkesan atas pemecatan berkenaan dan memberi mereka pampasan ex gracia, gracia. Usaha pendamaian pendamaian diawasi oleh Menteri Undang-undang ketika itu iaitu Zaid Ibrahim. Bagi siapa yang tak aware, tak tahu bahawa dua perkara besar berlaku pada tahun 87, 88, 86 ke 88 dah. Tahun 86 ke 88 adalah dua perkara besar iaitu Ops dan juga krisis kehakiman pemecatan Tun Salih Abas sewaktu pada waktu itu selaku Ketua Hakim Negara kata peserta saya kerana beliau bertanggungjawab mengharamkan AMNO. Sebab itu saya kata AMNO yang ada sekarang bukanlah AMNO yang uh, asal tahun 1946. AMNO sekarang adalah AMNO 1988 yang juga dikenali sebagai AMNO baru. Kenapa berlaku demikian? Nah, ops lalang dan juga uh, pemecatan uh, hakim ini berlaku pada waktu itu berlaku pertembungan Dua pertengahan besar sewaktu pemilihan AMNO di antara kem Tengku Razali Hamzah dan juga kem Tun Mahathir. Dan pada waktu itu sebenarnya kalau diikutkan kem Tengku Razali ni Kuli ni adalah kem yang memang kuat dan boleh sebenarnya nak tumbangkan uh, Mahathir. Mahathir dilihat sebagai leader yang tak kompeten, bermasalah dan sebagainya. Apa yang berlaku uh, adalah dalam pemilihan tersebut tiba-tiba kan, ada gambar dia mainkan satu gambar bahawa Tengku Razali pakai macam tanjak kaum orang Sabah lah yang ada lambang salib. Padahal sebelum itu, zaman tu mana ada zaman social media. Kalau kita tengok sekarang ni, pada masa itu, mana pun pakai. Tapi dia saja nak mainkan. Oh, jadi tak layak orang ini. Dia mainkan sentimen bangsa pada waktu itu. And, kalah Tengku Razali. So, untuk retaliate, untuk nak balas balik perkara tersebut, apa yang berlaku, ada 11 kalau tak bahagian UMNO mengatakan bahawa Uh, apa orang kata, UMNO tidak sah kerana mereka tidak mengadakan uh, mesyuarat bahagian sebagaimana diperuntukkan oleh perlembagaan UMNO dan disebabkan oleh itu maka daripada itulah uh, apa orang kata, mereka membawa, mula membawa ke mahkamah dan mahkamah, hakim telah memutuskan bahawa UMNO tidak sah kan? UMNO tidak sah jadi disebabkan UMNO tidak sah maka uh, dia dibatalkan UMNO telah dibatalkan jadi disebabkan UMNO dibatalkan, Mahathir mengambil inisiatif untuk mendaftarkan semula UMNO, maka the rest is history lah, kita kata. Nah, disebabkan oleh peristiwa itu, what happen is, berlaku beberapa peristiwa lain, antaranya pemecatan uh, ketua uh, hakim yang yang menyebabkan UMNO itu, uh, apa kata, UMNO diharamkan. Itu yang pertama. Dan juga berlaku ops lalang. Kerana yang sebenarnya, pada anggapan saya lah, Ops lalang itu bukan untuk menangkap pembangkang. Ini ini anggapan saya dari pembacaan saya. Ops lalang sebenarnya untuk menangkap beberapa pemimpin AMNO yang dikatakan cuba untuk menentang uh, Mahdi. Kerana memang ada beberapa pemimpin AMNO yang ditangkap diletakkan di bawah ISA di bawah Ops lalang. Tapi the rest kemudian diangkutlah termasuklah mendiang kapal sing Lim Kit Siang, uh, ada pimpinan-pimpinan daripada parti-parti politik seperti DAP, PAS, uh, malah PSM pun ada termasuk juga uh, daripada beberapa orang UMNO. tapi mereka dibebaskan kemudian cuma ada beberapa daripada 100 lebih tu ada beberapa puluh orang yang diteruskan ditahan di bawah ISA selama 2 tahun sebab itu beberapa ni ada orang kata is kita kena kembalikan ISA saya kata saya tak setuju sebab uh, on, pada tangan yang salah bila you dah ada absolute power you akan gunakan power itu sewenang-wenangnya you tak akan lagi gunakan dalam demokrasi there is something yang bagi saya jangan kita jangan. Kalau kita betul-betul nak menang dalam keadaan kita nak menang, kita kena berusaha. Itu malas bagi saya. Cara mengugut, cara kita apa masukkan orang dalam penjara sesuka hati tanpa ada perbicaraan, okey. Bagi budak-budak yang sunat laser yang tak tahu apa-apa. ISA ni apa tuan-tuan? ISA ni, Internal Security Act adalah satu undang-undang yang dicipta oleh penjajah yang mana kerajaan melalui menteri ke dalam negeri boleh melawan kita boleh sorry boleh menahan kita dia boleh tahan kita tanpa bicara tanpa bicara selama 2 tahun lepas 2 tahun dia boleh renew lagi 2 tahun dia boleh renew lagi 2 tahun sampai dia kata tak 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 renew sebab itu kalau tersilap saya paling lama 20 tahun dalam ISA tak tahu kenapa dia kena tahan Now is eh bukan ke boleh bawa ke mahkamah. Kita boleh bawa mahkamah habeas corpus. Erti kata kita boleh challenge prosedur kepada penangkapan. Tetapi kita bukan pergi ke mahkamah tanya aku kena tangkap ni sebab apa. Biasanya kita masuk penjara atas perbicaraan. Kita bicara, dia ada pertuduhan, dia ada perbicaraan, bersalah baru masuk penjara. Ya ni tak tuan-tuan. Kalau satu hari katalah saya menteri KDN, tiba-tiba saya kata aku tak sukalah mamat tu. Ni ISA ya. Eh? Kau pergi tangkap dia. Kita tak perlu justifikan pun kenapa kita nak tangkap dia. Kenapa nak tangkap kan ni? Kenapa? Sebab Menteri KDN kata tangkap. Tak perlu tulis tu penangkapan ini adalah kerana sekian-sekian. Tak perlu. Kita boleh fake je cakap Odenia mengancam keselamatan negara whatever. Tak perlu pun sediakan bukti. Dan kita boleh letak dia dalam penjara selama 2 tahun. Plus 2 tahun, plus 2 tahun. Setahu saya di Brunei dan juga di Singapura, ISA ni masih ada. Saya pernah jumpa uh, di Brunei lah. Saya pernah jumpa seorang yang ayah dia pernah kena tahan ISA di Brunei. Uh, budak lagi. masa tu dalam umur 30-an. Saya tanya dia macam mana boleh start bisnes muda kan? Dia kata ayah dia punya bisnes. Ayah dia kena tahan. Dia, ayah dia tentera di Brunei. Dia kata. yang ditahan di bawah ISA. I don't know lah apa detail dia. So dalam pada 2 tahun dia di bawah ISA tu. Dia ada cellmate sebelah tau. Dia ada cellmate sebelah. Dan tak, dia tak boleh nampak cellmate tu. Tapi dia selalu borak lah. So dia borak, dia cerita-cerita, dia kata kalau aku nak keluar nanti nak buat apa, nak buat TV, nak buat. Jadi cerita lah. Borak, sembang, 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 sembang. Dia kata kalau kau keluar nanti kau cari aku kat sekian-sekian dengan Brunei. Dia kan besar kan? Okay. So sure enough mereka keluar. Mereka keluar, mereka bertemu dan dia orang buat bisnes. Tapi selama 2 tahun tu memang dia orang tak pernah tengok satu sama lain. Tak pernah tengok muka pun. Mereka sembang, sembang je lah borak, sembang, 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 sembang macam tu je. Dia cerita kalau aku keluar, kita buat bisnes. Dan keluar, dia buat bisnes dan bisnes tu jalan. Lepas itu saya jumpa anak dia, anak dia yang jalankan bisnes tu. Um, tapi itu kat Brunei lah, itu mana kata negara dia lah kan. Tapi di Malaysia, kita kata, benda yang sama kita laksanakan uh, pada waktu itu sehinggalah ISA dimansuhkan oleh Najib Razak. Ha, kita kena berterima kasih juga pada Najib lah. Memansuhkan ISA, dan ISA telah dimensuhkan uh, bersama dengan akta-akta lain eh, terutama akta dan diperkenalkan pada waktu itu akta perhimpunan aman uh. akta perhimpunan aman Yap. Uh, walaupun diganti dengan SOSMA tapi SOSMA dia, dia lain sikit uh, dia adalah dia adalah uh. Okay. Alright, habis kat situ.